don't forget to subscribe my channel, Hamdok Mana. Sas. Assalamualaikum, selamat datang lagi ke channel Hamdok Mana. Mari kita dengar ceramah madani, ceramah perpaduan daripada Ustaz Wan Hizam yang sekolahkan sanusi tentang adab akhlak dalam Islam. Okey, mari kita dengar ceramah ustaz ini. Amat best sekali. Okey, di akhir nanti kita komen macam biasa. Kerja akhiratnya ni kerja dunia nak kena buat ni. Makan tak ada, kacau. Rumah tak ada, kacau. Jalan raya tak elok, kacau. Apa pas buat? 5 tahun duk ngangang eh. Satu tiang telefon pun tak ada. Pasal yang tanding tu ustaz, oh, dia boleh bawa masuk surga. Kami tak masuk surga, hang siap. Jadi ustaz. Datuk Seri minta maaf, sayang. Saya bukan boleh dapat mikrofon. Dia pun sama dapat mikrofon dengan kita. Ulun kat dia pun semua. Dah, dah, melawak. Faham. Dan, orang pah jangan duk pergi racun pakcik-makcik ni. Mereka dah bebas dah kot. Mereka masa lapang nak bertemu Tuhan dah. Yang duk pergi dakyah-dakyah buruk ni pasal apa? Pah sendiri ni bukan parti Islam pun. Tak tahu sejarah kah? Parti pertama Malaysia yang ada di Malaysia ni. Siapa yang kata jadi rakyat Malaysia tahu dah. Parti mula-mula 1946 parti apa? UMNO. UMNO, mate, dulu. Ya. Takkan sejarah nak tipu? Parti Keramat. Sanusi ni dia mengaji di mana? Tak tahu. Hei, aku heran. Nabi mai ajak kita suruh jadi orang berakhlak. Lembu hidup, kambing hidup, pokok hidup, pokok pisang hidup, pokok cermai pun hidup. Kita pun hidup. Beza daripada tu dengan kita apa dia? Karimul akhlak. Hang tu menteri besar. Hang duduk tak mana pakai singlet pun orang tetap panggil menteri besar. Hang duduk menyangkut pun orang panggil menteri besar. Hang kenal lah buat perangai menteri besar. Malu dekat menteri besar. Perang. Jauh, mai, jauh. Negeri yang mula-mula di Malaysia ada kereta, Perak tu serian. Tu Perak. Negeri yang mula-mula ada tol, ada handel, Perak. Bukan bohongnya, sejarah tak tipu. Kita kalah dulu bukan pasal orang pas mamik, pasal orang UMNO suka nganga. Orang pas tak berani mamik, tapi kita nganga. Kita bukan boleh sikit-sikit merajuk, sikit-sikit merajuk. Yang orang nak tolong berlori ni bukan nak tengok. Musibat tu. Sorry lah, tang ni bukan ustaz, nak ni ceramah politik. Lapang pun nasi lemak banyak nampak. Haa, sampai tak tahu apa. Oi, kecewa sikit masuk PAH. Lepas ni tubuh 1951, lepas kecewa, mai dari mana? Kalau bukan UMNO. Datuk Muhammad Fuad tu. Kalau bukan kecewa, tak masuk PAH. Dan PAH ni siapa endorse? British yang endorse. Bukan orang Arab Saudi meredoh dia. British tu, siapa dia? Apa tu yang bagi pihak British? Senada Rajan. Sejarah bukan nak tipu. Bangang tu yang tak mungkin yang dia. Sampai hang tak tahu. Tapi Datuk Seri nak cakap pulak. Tak apa. Saya bukan lepas mikrofon ni. Tanya ni main. Haa. Senada Raja ni bahagian pendaftar pertubuhan dan satu PAS diminta nak buat pertubuhan Melayu juga. British kata tak boleh. UMNO dah ada, United Malays National Organization dah ada masa tu. Kan nak buat parti apa Melayu lagi? British bagi dekat dia Pan Malayan Islami Parti, bukan PAS. Jarah tak mengaji, main duk pemohong ni. Pilah mengaji dulu. Jadi pada jadi menteri besar dalam 3 hari macam dahuk sangat. Ha, dah ni dah nak keluar semua benda-benda buruk, benda-benda tak elok. Ha, nak jawab benda tu. Dia tak puas hati, ni parti tak puas hati. Asal dia UMNO.
Nak jaga orang Melayu. Yang kita nak pilih ni kawan ni, kawan Mohalina ni, nak jaga kita di Pantai Merdeka ni. Sekolah tak ada, mata rendah tak ada, apa kepala panah pun tak ada orang ni. Yang ada kedai roti canai tu nak buat apa? Tengok. Hospital 480 juta, mabuk punya. Betul? Mata rendah Sains Mara, mabuk punya. Ha. UITM, mabuk punya. Sungai Tani jam sak buruk tu, dah satu. Tu pun ni puak-puak ni pergi undi musibah ni semua buat apa? Dia tak buat apa pun. Kita ni cakap je, oh, kita kena buat bagi masyarakat. Ham cakap saja, mana je ham buatnya? Takkan dataran ni orang pas buat? BN buat ni, jangan tak hati. Apa? Kecil-kecil tak mau mati. Besar-besar menyusah habis semua orang. Mai, saya nak tanya ni semua yang ada ni. Saya nak tanya tuan-tuan jawab. Dan saya nak tanya orang pas nombor satu. Siapa nak mai daripada alam roh ke alam syahadah ni minta doa kat Tuhan untuk mai? Angkat tangan. Siapa pun tak angkat tangan, siapa pun tak. Tak pernah doa apa pun. Mai-mai belagak hang dukung Islam. Hang tak pernah minta kat Tuhan pun nak mai. Dia bawa hang mai. Dia kata, وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Aku tak jadikan kamu melainkan bagi rahmat. Orang pas bagi rahmat apa? Quran baca ni hari-hari. Masjid ni kalau hari pun pegang, setiap hari baca Quran. Ada 10 orang. Wahai 980 masjid di Kedah ni, orang UMNO yang buat. Kerajaan Barisan Nasional yang buat. Yang tu pun nak kena habak ke? Bongok betapa mana tu? Dah adun lama berdega. Sebut nama boleh? Sebut dia, dia pun nak di politik lalu. Ustaz Fazli. Ustaz Fazli Hashim. Apa dia buat dekat Pantai Merdeka? Tak ada. Tak ada, tak ada. Itulah makcik ni duk palit, pakcik ni duk panggah. Hari ni mana Ustaz Fazli? Ha, orang pas pun tak puas hati dengan dia. Dia kerak suruh batu. Kalau dah kata Malaysia ni tak kira satu geng, tak satu geng, sama yang dia buat. Syanim, Dato' Syanim ni, ah, saya kenal dia kot. Orang Mu'adina ni semua saya kenal. Saya dulu UMNO juga. Pengerusi Biru Agama. Biru Agama lah sangat. Kan? Dua lah UMNO, Biru Agama, dia pekerja suruh baca doa. Anak kita pun boleh baca. Apa? Peruntukan bukan nak bagi karu. Dah, melawak lah, melawak. Melawak lah, betul-betul kan? Alah. Ha? Mereka buat, saya ingat lah, tak ada hari kot, Datuk Ajah. Canim ni tak buat ajar, tak ada hari kot. Tengok langit gelap ya, dia usah hati lah. Tak mana lah, yang nak naik ni. Tengok langit gelap. Dengar angin merah kan? Nombor satu dia fikir, Kuala Muda. Kuala Muda. Saya pergi mutajak bertahun. Penagih dadah berlori. Orang UMNO kan? Semua orang Melayu situ. Hak penagih dadah semua orang Melayu. Siapa nak settle tu? Orang pas settle macam mana? Bukan benda bercakap di mulut ni nak kena selesai tu. Tu hak tercicir pelajaran tu. Banyak di pantai tu. Siapa nak cover tu? Undi, suruh undi. Nu nak selesai masalah, siapa? Nah? Kalau ada orang pas cantik lah. Orang pas cukup pengang lah kat saya. Ha. Anak abang bagi cerita apa pun. Tak kira lah pangkat apa pun. Rumah kita besok bereh bujang belakang masjid. Ni semua ada dah. Hampa buat tak kena atas dunia. Hampa tunggu dalam kubur. Nuh, mak menekan pelabak mentua kita duduk tunggu. Aku bagi kahang. Tuhan kata aku bagi kahang tanggungjawab. Aku bagi kahang pangkat. Aku bagi kahang kekuatan. Aku bagi kahang keuangan. Aku bagi kahang harta. Apa yang hang buat untuk masyarakat hang. Aku tak pilih orang lain. Aku pilih hang. Pasal apa hang tak buat dah? Hang senang makan minum depa lapak, hang tak make tahu pasal apa?
Ingat main duk nganga atas dunia ni ialah. Nah. Tanya-tanya. 10 minit. 10 minit. Tanya-tanya. Hampa jangan. Lepas tu saya polis main aku yang naik terak. Hampa dah. Terak aku nak mau. Nak naik terak, kita naik sekali. Nah. Jadi, pijak habis-habis. Berapa bulan? 12 bulan ni. Ibu-ibu, ayah-ayah, abang-abang, kakak-kakak, hak boleh mengundi tu. Pijak jauh-jauh, renung lelok. Kaji masa depan anak-anak kita. Kaji masa depan kita sendiri. Tengok kita perubahan nak tengok macam mana. Bukan kata kalau Pakatan Harapan ambil DUN ni, kita nak biar agama. Agama tetap kita jaga. Siapa perintah pun agama tetap kita jaga. Jadi kita nak jaga bagi elok lagi. Jadi ibu-ibu, ayah-ayah, jangan dengar tak ayah. Ada satu makcik tu tanya orang puteri pergi dekat dia. Dia kata kalau UMNO akan masuk neraka. Tak boleh. Dia boleh pergi habang orang tu. Kalau UMNO mai, mereka ni semua kapiak. No. Lah, kalau kapiak, Datuk Sri Sami Belu, dia kan? Dia kata, saya sudah bikin itu jalan. Saya sudah bikin itu jambatan. Saya sudah bikin itu highway. Lagi saya kafir dah. Dia pun tak mau kapiak. Ha. Saya nak pesan kat tuan-tuan orang UMNO. Dengar sini. Kita jangan mudah hilang kesetiaan. UMNO dia duduk dengan kesetiaan. No? Macam ubat gigi. Tuan-tuan tahu ubat gigi? Kalau kita guna Colgate, main jenis apa pun kita tak mahu. Duk Colgate tu lah. Dan Colgate ni ditukar gambar, ditukar warna. Tapi tetap kot. UMNO ditukar juga. Tapi tetap UMNO. Belajar-belajar setia lah sikit. Biarlah susah sikit. Kerja nak dapat peri yang hangat, banyak cantik muka. Ingat senang nak dapat lah. Pergi tadah tangan kawan, nak minta 10 ringgit korang nak pergi. Haa, no. Pakat-pakat pilih hak elok, minta maaf, cakap lolang sikit. Pasal Kedah ni biasa, dalam menteri besar lagi lolang. Orang cakap sikit pun, kan. Menteri besar, bapa segala lolang tau. Malu pipi orang mana? Tak ada, saya Kuala Lumpur. Saya tak ada orang Kedah. Saya mana ada lah tadi. Cik bagi air kelapa, nyok lebih. Masya Allah. No. Minta maaf lah lebih kurang. Pasal kesat saya. Datuk Seri minta maaf tu Seri. Saya ambil rembat je ni. No. Minta maaf semua. Hidup UMNO. Hidup Barisan Nasional. Hidup Pakatan. Kita tak peduli siapa perintah. Asalkan tak merosakkan negara, sudah. Perintahlah elok-elok. Kita nak tumpang serba sikit. Noh, minta maaf banyak-banyak. Umur panjang, kita jumpa lagi. Kalau saya mati dulu, tuan-tuan jumpa orang lain. Kalau tuan-tuan mati dulu, saya jumpa orang lain pula. Saya harap tuan-tuan lah mati dulu, saya tak nak ada apa nak buat. Lepas tu saya mati pula-pula. InsyaAllah. Noh, saya sudahi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, tuan-tuan, komen saya lah. Seperti Ustaz cakap, kita lah Islam ni, kita kena jaga akhlak lah. Jaga pertuturan kita. Jangan kita nak maki orang sana, maki orang sini. Kerana Islam ni ialah akhlak diutamakan. Apabila kita tak nak akhlak, kita nak maki orang sana sini, macam mana kita nak jaga akhlak kita? So, terutama bagi parti PAS ni, kata parti PAS tapi maki orang macam-macam. So, kita harap pengundi-pengundi PAS nilai lah. Untuk kali ni, di Kedah terutamanya, sekalilah bagi sama menyokong kerajaan perpaduan. Kita akan jumpa lagi. Assalamualaikum.